So, apa yang anda dapat apabila belajar dengan Cikgu Azman? Bau sangat bagus kan? Dan ianya boleh diulang-ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Azman di sini. Selama 12 tahun. Jadi taklah pandai sangat, taklah expert sangat. Bolehlah ajar awak, kongsikan ilmu yang saya ada kepada awak. Okay, menggunakan soalan arah sederhana, biasanya cikgu lebih suka guna arah sederhana ataupun mungkin arah yang rendah sikit supaya awak boleh faham konsep sebelum kita pergi ke soalan kebat. Pendekatan kaedah pengajaran yang mudah difahami oleh pelajar. Okay, biasanya kita ada beberapa level of students. So, kita ada berbagai peringkat student pelajar. Jadi, kita terpaksa membuat berbagai strategi untuk memastikan mereka ada yang boleh lulus, ada yang boleh kredit dan juga ada juga yang boleh cemerlang. Okay, di samping itu juga dengan pengalaman cikgu ada, jadi kita dah boleh analyse, kita boleh mengenal pasti bentuk-bentuk soalan yang macam mana yang pelajar boleh tackle. Inilah penting. Kita belajar macam mana mengetahui bentuk-bentuk soalan mudah yang ada dalam subjek matematik dan juga subjek MA. Selain daripada soalan, kita ada juga strategi topik-topik. So, dalam banyak-banyak topik, kita ada topik-topik yang agak tough, ya, yang agak mudah, kita ada yang sederhana. Okay, last sekali, pembelajaran dengan saya adalah santai je. So, kadang-kadang kita gunakan bahasa-bahasa biasa. So, tidak perlu skema, tidak perlu formal sangat. So, kita hanya menggunakan perkataan yang santai je. Apa lagi? Bye. Sokongan daripada ibu bapa pelajar untuk menjadikan program ini berjaya. Bukan setakat di Selangor dan di UiTM saja, malahan di seluruh Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak.